Cheers, welcome guys. Selamat petang. Hari ni aku nak cuba DPS Rescue Mod BetaFlight 4.4. So aku pasang DPS dekat aku ni sini lock 35. Ni kita nak test lah dia punya accuracy. So ini kita punya kekuah point lah. Okay, kali ni kita test accurate ke tak. Aku dah activate rescue mode. Kita tengok tak tahu tepat ke tak. Sekarang ni jarak dia. Sekarang kita nak cuba facek mode. Jom kita cuba sekali. Think it might be over my trouble. For so long now. Suddenly I think of tomorrow. Yeah. Since you came around. I feel like the only one who found out the reason why. Oh, I was just lonely. Sekarang aku dah landing kuat. Kita off ni mode lah. When you hear me calling, it's you and me. Okay, kita tunggu kuat tu patah balik. Aku dah off ni mode. Okay. Nampak macam bagus kan ini DPS rescue mode BetaFlight 4.4. Tapi tak berapa nak tempat lah. Okay, nampaknya DPS rescue mode ni boleh pakai fiber fish digital. Tak payah takut hilang kuat lah. Dia mesti datang punya. Cuma tak tepat dengan tak berapa nak tepat. So geng, tu je video kali ni. Ciao.